Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Uzriel Sidi bin Saizan. Pada hari ini saya akan menceritakan tentang syarikat saya, iaitu Student Enterprise. Apakah yang sering berlaku pada pelanggan? Masalah yang sering berlaku pada pelanggan ialah pelanggan kurangnya pengetahuan tentang jenama. Kedua ialah penghantaran barang yang terlalu lama. Dan yang ketiga ialah pelanggan sentiasa akan dikenakan cas bagi setiap penghantaran barang. Seterusnya ialah penyelesaian masalah yang telah kami ketahui. Pertamanya ialah produk kami amatlah berkualiti tinggi. Seterusnya ialah kami mempunyai pelbagai variasi barang. Dan yang ketiga ialah perkhidmatan kami adalah yang terbaik. Okay, seterusnya ialah kelebihan produk kami. Produk kami akan memberikan voucher pembelian bagi setiap pembelian pelanggan. Bagi pelanggan yang telah mendaftar, mereka akan mendapat update melalui email mereka. Dan mereka juga akan mendapat potongan harga. Seterusnya ialah ahli kumpulan kami. Pertamanya ialah Danish Amirun bin Amir, iaitu CEO syarikat kami. Seterusnya ialah Daniel Hakimi bin Muhammad Ali, iaitu sebagai manager syarikat kami. Dan yang ketiga ialah Siti Nur Aisyah bin I. Azman sebagai penolong manager. Lokasi kami terletak di UTEM, iaitu University Technical Malaysia, Melaka. Bagi sesiapa yang berminat, mereka boleh mengikuti kami di Instagram kami, iaitu Today's Electrical Supplier. Bagi mereka yang ingin mengikuti di dan Shopee, mereka boleh follow berikut. Sekian, terima kasih. Itulah daripada saya.